463 tangkapan berkaitan salah laku rasuah membabitkan penjawat awam dilakukan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM sepanjang tahun ini. Menurut Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM, Datuk Sri Azam Baki, daripada 2,526 maklumat salah laku, 480 kertas siasatan dibuka. Daripada jumlah itu, 16.8% atau 424 maklumat melibatkan agensi penguat kuasa dengan 119 daripada kertas siasatan dibuka. Kajian SPRM dapati 63.3% aduan berkaitan sektor awam menjadikan penjawat awam paling terdedah kepada gejala negatif ini. Tinggi dan bukan berlaku di sini saja, banyak tempatlah. Saya nasihatkanlah mereka yang mengendalikan hal-hal berkaitan dengan perolehan supaya kena ada willpower yang tinggi tu, ada keimanan yang tinggi supaya tidak terjebak dengan mereka yang menawarkan rasuah. Yang paling penting ialah follow the governance. 49 pertuduhan telah dibuat di mahkamah. Datuk Sri Azam menyatakannya selepas merasmikan program perangi rasuah bersama agensi penguat kuasa di Labuan.